Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sayang, salam kunak sejahtera, dan salam Malaysia Madani. Sekalung apresiasi buat peneraja acara, barisan panel hakim yang berpaksikan neraca keadilan, dif-dif kehormat, serta kulawangsa dewan yang sedang menonton bicara hamba. Genap 20 tahun saya menjadi anak jati Sabah. Meski bukan berasal daripada daerah Kunak, namun jauh di sudut hati mendambakan kecintaan tinggi, menginginkan kemajuan daerah Kunak dari segenap persada dunia. Justru hayati bicara bertemakan pelancongan mapan berteraskan kepada prinsip K, U, N, E, dan K sebagai akronim bagi setiap penghujahan idea pada hari ini. Lantas, akan saya bawakan hadirin sekalian untuk kita sama-sama menghayati dan mendalami elemen akronim tersebut, menjanjikan kecintaan yang tinggi terhadap daerah Kunak sebagaimana cinta yang besar YB Nur Azlina Arif tumpahkan kepada daerah ini. Hadirin hadirat, menelusuri akronim K pertama, kekayaan alam semula jadi. Umum mengetahui setiap daerah yang ada di Sabah memiliki suatu asbab yang menjadi daya tarikan kepada mata luar. Begitupun dengan daerah Kunak, ianya tersergam, memiliki kebudayaan, memiliki kesenian, warisan sejarah dari segenap penjuru. Kunak disergami dengan pantai berpasir putih, dihujani dengan hutan hujan tropika, dibanjiri dengan kepelbagaian ekosistem laut, dan sebagainya. Sepadan dengan bait kata Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Christina Liu yang sependapat dengan adun negeri, yaitu adun daerah Kunak, YB Datuk Nur Azlina Arif, yang mengatakan bahawa kekayaan alam semula jadi yang ada pada daerah ini menunjukkan sejauh mana Kunak sebenarnya berpotensi menjadi daerah tumpuan pelancong. Justru dalam kita nak memartabatkan daerah Kunak, kesediaan Kunak menjadi komponen vital agar dapat direalisasikan. Atas kapasiti, Kunak sudah jauh mencukupi, memadai, dipandang tinggi di persada dunia. Hadirin hadirat, saya teringat dengan kata ayahanda tercinta. Nah, alangkah indahnya jika keunikan di Sabah diteroka. Namun, sayang 1000 kali sayang yang ada di Persia, lantas apa yang hendak kita perkata? Hadirin hadirat yang saya kasihi sekalian, rempuhan idea kedua, yaitu unik budaya dan warisan sejarah, tidak pernah dinafikan betapa warisan dan sejarah yang ada di negeri Sabah menjadi satu interpretasi kepada dunia luar, betapa hebat komponen ini dalam menarik mata luar. Daya pengaruh yang ada pada komponen ini menjadi tarikan utama dan betapa atraksinya mampu membuka dunia luar, menyingkap warisan sejarah tersembunyi yang ada di daerah Kunak. Terowong buatan Jepun merupakan tarikan tersirat Kunak yang saya sendiri belum pernah melihatnya. Katanya terowong ini dibina oleh Jepun pada zaman Perang Dunia Kedua. Sepanjang 8 km dengan 4 cabang yang terletak di ladang Sanderbi, berkejauhan kira-kira 12 km daripada Pekan Kunak. Tidak cukup dengan itu para hadirin, saya tampilkan ladang Tingkayu yang dipercayai menjadi pusat pengeluaran pinggan mangkuk purbakala yang telah wujud sejak 25.000 abad tahun lamanya. Yang pasti
Pastinya keunikan tidak hanya terhad pada warisan sejarah terdahulu. Warisan sejarah terdahulu dipertonjol, malah keunikan kunak diperkukuh. Benarlah bait kata Maisi Junardi bahwa keunikan budaya dan warisan sejarah seharusnya bukan perkara yang patut ditakuti, bukan juga perkara yang perlu dihancurkan. Hadirin hadiran sidang hadirin yang bervisi, menyingkap kehidupan komuniti penduduk Kunang menjadi manifestasi kepada akronim N yang seterusnya, yaitu nelayan tempatan dan pentas industri perikanan. Kita melihat kepada geografi daerah Kunak yang dekat dengan daerah Sempurna dan Lahadatu, mengukuhkan lagi fakta bahawa tempat ini sesuai dibangunkan daripada segi perikanan khususnya. Kita lihat kepada statistik Jabatan Perikanan Sabah, jumlah pengeluaran daripada sumber perikanan ini telah mencatatkan rekod 438 tan metrik di pasar harian daerah Kunang. Hal ini menjadi petunjuk arah bahawa kemajuan ekonomi di daerah Kunang didorong besar oleh industri perikanan. Rentetan daripada itu, pelancong yang datang daripada seluruh pelosok dunia boleh sama-sama menyingkap kehidupan, mendalami gaya hidup nelayan tradisional yang ada di daerah ini. Benarlah kata Perdana Menteri Malaysia bahawa bila kita nak memajukan pantai timur negeri Sabah, terokalah keindahan sungai dan laut yang umpama isi dan kukuh bagi daerah berdekatannya. Saudara-saudari pencinta kemajuan, misi terakhir kita pada bicara pada hari ini ialah menjadikan Kunak daerah tersergam indah, bukan sahaja dari aspek keunikan, kesenian, malah akronim E dan K yang terakhir ini menjadi penentu vitalnya. Akronim E merujuk kepada aspirasi, manakala K membawa kepada keupayaan Kunak dalam memajukan kawasan sekitarnya. Aspirasi yang dimaksudkan ialah harapan tentang bagaimana Yang Berhormat Dato' Azlina Arif mengurus daerah ini menggunakan idea kreatif dan melakar pelan strategik bagi merealisasikan Kunak sejahtera, pelancongan mapan dan tarikan segenap persada. Hadirin, saya sebagai anak Jatiranau sungguh yakin dan percaya Kunak mampu berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, bersama-sama memperjuang kemajuan dengan daerah yang lainnya. Keupayaan Kunak tidak pernah menjadi penafian, malah pernyataan belum cuba, belum tahu menjadi paksi ukuran. Cinta kepada Kunak umpama cinta kepada daerah saya sendiri. Semoga setiap bait kata yang telah saya bawakan pada hari ini, setiap wacana yang telah saya huraikan berpaksikan kepada akronim Kunak itu sendiri menjadi iktibar dan langkah pertama dalam menjayakan kemapanan daerah ini dari semua segi. Hadirin, tiada apa yang dipinta melainkan hasrat daerah ini diimplementasikan dengan jaya. Swadaya Kunak teras kemenjadiannya. Salam sayang buat Kunakku, dengar pantun terakhir. Bagaimana tidak dikenang pelancongannya ukuran sejati. Bagaimana tidak dikenang daerah Kunak kekasih hati. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.